Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnati ila yaumiddin. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pelajar, pencinta ilmu sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana hari ini sudah 5 Ramadan 1443. Kita masih lagi diberi peluang oleh Allah Azza wa Jalla untuk meningkatkan ketakwaan, menambahkan ilmu pengetahuan, memperbanyakkan ibadat dan membuat kebajikan. Pada bulan yang mulia ini kita kata alhamdulillah. Jadi para pelajar sekalian, hari ini kita teruskan dengan tafsir surah Al-Mu'min, suratul Mu'min ataupun surah Ghafir. Surah Ghafir, ayat yang kita akan bincangkan ayat 69 sehingga ayat 76. 69 hingga 76 surah Al-Mu'min. Tajuk perbincangan kita iaitulah tentang keadaan orang-orang kafir yang menentang ayat-ayat Allah. Bagaimana keadaan mereka di dunia dan juga di akhirat. Kemudian Allah gambarkan keadaan mereka terbelenggu di tengkuk-tengkuk mereka kerana mereka dulu atas dunia happy, suka, gembira. Di akhirat esok sebaliknya. Itulah gambaran yang kita akan belajar dalam ayat 69 sehingga ayat 76 dalam siri ini, insya-Allah. Para pelajar sekalian, kita pergi kepada bacaan ayat. Bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman, ayat dia di muka surah 1034. 1034. Pimpinan Ar-Rahman 1034. Kita baca ayat, kemudian kita pergi kepada penjelasan ataupun huraiannya, insya-Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Mari kita balik kepada tafsir ayat. Ayat 69, Alam tara ilal ladzina yujadiluna fi ayatillah anna yusrafun. Tidakkah engkau melihat dan merasa hairan terhadap orang-orang yang membantah mengenai maksud ayat-ayat Allah? Kita mari ayat Quran, dia lawan, dia bantah. Bagaimana mereka telah dipalingkan dari kebenaran. Bagaimana mereka dipalingkan dari kebenaran. Susunan ayat ini bagaimana? Setelah kita mengetahui Allah SWT yang maha berkuasa, Allah arahkan apa saja, kun, jadilah. Semua benda jadi. Maknanya senang sangat. Segala perkara semuanya akur, tunduk dan patuh kepada arahan Allah Azza wa Jalla. Dalam perkara yang besar, perkara yang kecil, yang kita nampak, yang kita tak nampak, maka bagi orang yang mempunyai mata hati yang cerah, mata hati yang celek, mereka berfikir dengan fikiran yang waras, mereka akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi orang-orang yang bertemu dengan Allah, orang yang memahami wujudnya Allah Azza wa Jalla, dia akan rasa pelik, kasihan. Bapa orang-orang yang kafir tak mahu terima ayat-ayat Allah. Kenapa? Limadha? Kenapa? Dia rasa pelik. Maka tengok ayat ini, alam tara ilal ladzina yujadiluna fi ayatillah. Ai alam tara ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidakkah engkau melihat wahai Muhammad dan merasa hairan terhadap orang-orang yang membantah, alladzina yujadiluna, yang membantah, menolak, mengkritik, mengkomen, apa lagi lah, macam-macam lagi. Fi ayatillah, mengenai maksud ayat-ayat Allah. Jadi merasa pelik ke tidak? Orang yang duk lawan, duk berbantah, duk komen macam-macam, bagaimana mereka tutup akal mereka daripada menerima kebenaran. Sebab ayat Allah Ta'ala itu sangat jelas, sangat nyata. Manakala ayat tu tak nampak, fikir pun kena orang panggil susah benar nak faham. Ini tidak. Orang-orang Badui mari jumpa Nabi SAW, dia tanya 2-3 patah soalan, Nabi jawab, terus ikut masuk Islam, berpegang dengan ajaran Islam. Itu dipanggil mudah je bagi dia. Tapi yang payah ni, kenapa jadi payah ni? Orang cerdik-cerdik, pembesar-pembesar, ru'asa, qadat, ketua-ketua, kenapa payah sangat nak terima ni? Jadi dia jadi pelik. Macam kita hari ni juga, bila kita nyatakan pandangan ulama-ulama Islam tentang ayat-ayat Allah, tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana huraian para ulama salafus soleh, ada manusia rasa pelik. Hak tak peliknya pandangan orang lain yang mari kemudian yang diambil daripada siapa entah, jadi tak pelik. Hak peliknya hak dia berpegang dengan Quran dengan sunnah, dengan huraian para ulama salaf, jadi pelik. Kita mengatakan itulah kepelikan yang berlaku. Allah pun tanya Nabi, mu jangan rasa pelik ke dengan buah-buah itu? Jadi kita jangan rasa pelik dengan benda yang apabila kita nyatakan kebenaran, orang menolak, kita kata tak biasa dah benda tu. Baik. Anna yusrafun, bagaimana mereka telah dipalingkan dari kebenaran itu. Allahu Akbar. Kenapa dia macam dia? Siapa dia orang itu? Tengok ayat 70. Alladzina kazzabuna bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana, iaitu orang-orang yang mendustakan Al-Quran dan segala yang dibawa oleh rasul-rasul yang kami telah utuskan. Humul ladzina kazzabul Quran. Kumpulan itu kumpulan yang mendustakan Quran, mendustakan rasul-rasul,
yang dihantar oleh Allah Azza wa Jalla untuk membawa petunjuk dan penjelasan, sebagaimana Rasul mengajak kita ikhlaskan ibadat kepada Allah semata-mata, jangan melakukan syirik. Iqraru bil ba'thi ba'dal mamat, yakin, percaya bangkit semula setelah kita mati, dan melepaskan diri daripada segala sembahan, pujaan selain daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila kita ajak yang ni, mereka tolak. Maka akhir ayatnya Allah beri amaran kepada mereka, fasawfa ya'lamun, maka mereka akan mengetahui kelak akibat amrihim, akhir pekerjaan mereka dia akan tahu. Bila dia tahu? Bila kena bala, bila ditimpa ujian, di saat kematian, celek mata pok dia, sudah, tak jadi hak kita pegang dulu. Dia mula cari dah. Ayat ini ditafsirkan dengan dua ayat lagi, tanda belajar. Ayat suratul Hijri ayat 3, zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Sama ayat ni, fasawfa ya'lamun. Allah kata zarhum ya'kulu, biar dia duk makan, duk mentak darah, duduk apa, wa yatamatta'un, seronok-seronok, happy-happy, wa yulhihimul amal, angan-angan mereka telah memanjangkan lagi kekufuran mereka. Dia ingat tu ingat ni. Allah kata fasawfa ya'lamun, mereka akan tahu juga ujung jatuhnya di mana. Sama juga ayat suratul Hijri ayat 96, Allah kata apa? Alladzina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhar fasawfa ya'lamun, orang yang menjadikan Tuhan-Tuhan, sembahan-sembahan lain daripada Allah bersama dengan Allah, fasawfa ya'lamun, mereka akan tahu akhir pekerjaan mereka. Jadi ayat ni berakhir dengan fasawfa ya'lamun. Surah Al-Mu'min 70, suratul Hijri 3 dan Al-Hijri 96. Baik para pelajar sekalian, kita pergi tengok Allah cabar dia. Fasawfa ya'lamun, maka Allah gambarkan keadaan mereka di akhirat esok apa akan jadi. Allah gambarkan mereka di akhirat esok apa yang akan terjadi. Tengok ayat 71. Idzil aghlalu fi a'naqihim was-salasilu yushabun. Allahu akbar. Ketika belenggu, biasanya kalau kata belenggu, dia ikat tengkuk, tangan duduk gini, ikat di tengkuk. Belenggu. Wassalasil, dan rantai dipasung di leher mereka, yushabun, sambil mereka diseret. La haula wala quwata illa billah. Tuan-tuan boleh bayangkan lagu mana, bagaimana keadaan orang penderhaka. Apa keadaan mereka? Terantai di tengkuk, ditarik, campak, dihumbankan ke dalam neraka. La haula wala quwata illa billah. Ayat ini ditafsir lagi dengan surah Al-Haqqah ayat 30 hingga 32. Khuzuhu faghulluh thumma al-jahima salluh ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوا خذوه فغلوا. Allah aram, melekat, tarik. Summal jahim sallu, campak dalam neraka. Na'udzubillah. Summa fi silsilatin, dalam rantai, panjang dia berapa? 70 hasta. Fasluku, tarik. Kita dengar pun takut tuan-tuan. Dengar pun takut. Dalam surah Al-Insan, surah pagi Jumaat ayat 4, Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Itulah surah ni dibaca pagi Jumaat supaya setiap minggu kita dapat motivasi tentang hari kiamat.
Inna a'tadna lil kafirin, kami dah sediakan bagi orang kafir salasil, rantai-rantai, wa aghlal, belenggu-belenggu, wa sa'ira, dan api neraka, na'udzubillah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Baik, apa lagi yang mereka dapat? Na'udzubillah. Ayat 72, fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Mereka dicampak, diseret ke dalam air panas yang menggelegak. Mu jangan duk bayangkan macam orang sembelih ayam campak dalam air panas, cabut bulu. Panas neraka ni 70 kali panas daripada api dunia, na'udzubillah. Dan rantai, kemudian mereka dibakar dalam api neraka yang begitu panas. Allahu Akbar. Hai, takut bila kita dengar. Lepas ngaji Quran ni lupa balik. Tapi tak apa, sekurang-kurang ada waktu kita bermuhasabah, ada waktu kita mengingati. Bila dia campak dalam neraka, malaikat pun tanya. Thumma qila lahum aina ma kuntum tusyrikun. Akhirnya dikatakan kepada mereka, malaikat marah, mana dia berhala-berhala yang kamu dahulu persekutukan? Mana? Dia panggil tempelak. Dahlah dia kena azab, bodinya, fizikalnya kena azab, mental pula di torture, kata orang. Mana berhalamu dulu? Sedap sangat bercakap. Ingat ke berhala boleh bantu awak? Pergi ambil bos, panggil ambil sembahan-sembahan kamu dia. Mana berhala? Mana kayu, mana batu, mana benda-benda pujaan kamu dulu, di mana? Allahu Akbar. Ini yang kita takut ni. Fil hamim, masuk dalam campak air panas yang wantaha harruh, panas yang kemuncak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dalam surah As-Saffat ayat 67-68, thumma inna lahum 'alaiha lasyauban min hamim, thumma inna marji'ahum la ilal jahim. Hamim, air panas, disiram ke atas mereka, dicampak dalam air panas, kemudian dicampak dalam neraka. Air panas itu satu lagi benda yang lain pula, neraka satu dah. Mana gambaran-gambaran yang cukup menakut, cukuplah kalau kita boleh insaf, kita boleh sedar atas dunia ni, kita tingkatkan ketakwaan kita pada Allah, mudah-mudahan kita selamat. Summa finnari yusjarun, kemudian dicampak dalam neraka. Kemudian malaikat bertanya pula, mana sekutu-sekutu kamu dulu, mana yang boleh menyelamatkan kamu daripada azab? Dia jawab, ahli neraka jawab balik, min dunillah, mana sembahan-sembahan kamu yang kamu persekutukan dengan menyembahnya atau memujanya selain daripada Allah? Mana? Qalu dallu anna. Jawab juga. Mereka menjawab, benda-benda itu telah hilang lenyap dari kami. Tak ada dah, hilang mana tak tahu. Di mana pula berhala-berhala yang kita duk puja, kita mengharapkan dia mari bantu kami? Tak ada. Bal lam nakun nad'u min qablu syai'a. Cakap bahkan yang sebenarnya kami dahulu tidak pernah mempersekutukan sesuatu pun dengan Allah. Tak malu muka. Boleh dia nafi. Dia kata dia tak sekutu dengan Allah. Bukan sekutu tu, itu hanyalah perantara saja. Nak putar belik lagi, perantara. Jangan nak main perantara ni. Tunggu-tunggu kayu tu perantara. Apa dia perantara? Allahu Akbar. Dia kata dulu, kami tak pernah sekutu, itu ada perantara.
Kadzalika yudhillullahul kafirin. Sebagaimana Allah menjadikan mereka sesat, Allah menyesatkan orang-orang yang kufur, ingkar, menentang maksud ayat-ayatnya. Jadi mereka sesat dalam, orang panggil sesat dalam cerah. Sesat dalam cerah. Al-Quran sudah cerah. Dakwah Nabi semuanya cerah. Tapi mereka sesat. Manakala sesat dalam gelap tu kita kata gelaplah juga kan. Tapi sesat dalam cerah ni, Allahu Akbar. Ayat ini, ayat kita baca tadi 74 ditafsirkan dengan surah Al-An'am, ayat surah Al-An'am ayat 22 sehingga 24. Tanda ni pelajar. Wa yawma nahsyuruhum jami'a thumma naqulu lil ladzina asyraku ayna syurakaukum alladzina kuntum tazumun. Pada hari Allah kumpul manusia, Tuhan tanya, mana sekutu-sekutu kamu yang kamu sangka? Thumma lam takum fitnatum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Dia bersumpah, dia kata, tak ada, kita tak sekutu pun, kita ada orang tengah aja. Unzur kaifa kadzabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah kata, tengoklah mereka mendustakan diri, dia buat dusta atas diri sendiri, dan sesaklah apa yang mereka reka-rekakan itu. Surah Al-An'am ayat 22 sehingga 24. Demikianlah Allah Ta'ala sesatkan puak kafir, ai bisababi kufrihim, dengan sebab dia kufur dia sesat. Tengok ayat 75. Zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairil haqq wa bima kuntum tamrahun. Lalu dikatakan kepada mereka setelah ditimpakan dengan azab seksa, balasan buruk yang demikian ini disebabkan kamu dahulu bersukaria di muka bumi dengan cara yang salah pada hukum Tuhan. Happy lah puak kafir atas dunia dulu. Makan apa benda yang dia nak makan atas dunia ni, makan gomo belaka. Sekarang ni ambung rasalah. Wa bima kuntum tamrahun, dan juga dengan sebab kamu bersenang lenang dan bermegah-megah dengan berleluasa dalam maksiat terhadap Allah Azza wa Jalla. Jadi kamu suka dengan benda batil, kamu happy dengan benda-benda yang tak betul, kan? Sombong, takabur, buat benda-benda ni di atas dasar macam-macam dasar lah, kebebasan lah, apa benda hak asasi lah, buatlah apa saja pun, mungkin jawablah depan Allah Azza wa Jalla. Jadi ayat ini Allah Ta'ala marah supaya kita jangan bersikap sombong, angkuh atas dunia. Para pelajar, tanda surah Al-Isra, surah Al-Isra ayat 37. Allah kata, wala tamshi fil ardi maraha. Mu jangan berjalan atas muka bumi itu happy, gembira, sombong. Innaka lan takhriqal ard. Mu berjalan sombong pun tak boleh nak tembus bumi. Walan tablughal jibala tula. Tak boleh nak menguasai bukit, bumi pun tak pecah, bukit pun tak boleh nak naik. Itu surah Al-Isra ayat 37. Satu lagi ayat yang sama pelajar tulis suratul Luqman ayat 18. Wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Mu jangan sombong dengan orang, jangan berjalan atas muka dunia ni maraha, terlalu suka, happy, gembira sangat-sangat. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah Ta'ala tak suka kepada orang yang sombong. Tanda ayat tu Luqman. Baik, selesailah ayat kita. Apabila selesai mereka telah ditempelak, telah ditanya oleh malaikat, maka penutup ayat ini Tuhan kata apa? Udkhulu abwaaba jahannam khalidina fiha
Fabi'sa maswal mutakabbirin. Masukilah pintu-pintu neraka Jahannam, kekalah kamu di dalamnya, maka seburuk-buruk tempat bagi orang-orang yang sombong takabur ialah neraka Jahannam. Na'udzubillah. Allah kata apa? Seburuk-buruk tempat kamu sombong, tempat atas dunia sombong, seburuk-buruk di akhirat esok neraka Jahannam. Kita kata na'udzubillah. Jadi kesimpulan ayat ini, mari daripada kesombongan, menolak kebenaran, menolak ayat-ayat Allah ataupun memutarbelikkan ayat-ayat Allah, akhirnya mereka dihumban ke dalam neraka dengan begitu hina, tabalenggu tangan ditengkok, ditarik dengan rantai, dihumban ke dalam neraka dan ditempelak dengan tempelakan daripada malaikat. Maka itu menambahkan lagi duka cita, sedih, stres dan macam-macam lagi. Yang penting bagi kita orang beriman yang yakin ni, banyaklah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma inna na'udzubika min azabil qabri wa min azabi jahannam. Itulah doa-doa yang sentiasa kita baca di akhir solat kita. InsyaAllah mudah-mudahan kita selamat di dunia dan kita juga selamat di akhirat. Selamat di dunia dan selamat di akhirat dengan kita beriman kepada Allah, kita benteng diri kita dengan takwa kepada Allah Azza wa Jalla, dengan kita bataskan diri kita jangan langgar SOP syariat, hududullah jangan dilanggar. Baik para pelajar, kita pergi kepada al-fawaid at-tarbawiyah wal fawaid al-ilmiyah insya-Allah. Yang pertama, tulis ayat yang pertama, ayat 69. Ayat 69 dalam tafsir kita ni, alam tara ilal ladzina yujadiluna fi ayatillahi anna yusrafun. Mu tak rasa pelik ke tidak, rasa hairan ke tidak dengan orang-orang yang menolak, membantah mengenai ayat-ayat Allah? Bagaimana mereka palingkan akal mereka daripada beriman ataupun daripada berfikir dengan pemikiran yang waras, yang matang? Bagaimana puak-puak ni? Kata di para ulama tadabbur, annal insan qad yusrafu anil haqqi. Ada kala manusia itu dipalingkan daripada perkara yang benar walaupun sudah jelas. Kalau benda benar tak jelas, kita kata tak jelas. Ini wadih, wuduh syams. Kata orang, seterang matahari di siang hari. Maka dengan itu, dengan ini, ulama tadabbur kata ada 2-3 perkara yang kita kena ingat. Tanda. Yang pertama, orang yang walaupun kebenaran itu jelas, ada orang yang terpaling. Ada orang yang tidak mau ikut. Yang kedua, bagi orang yang beriman, sentiasalah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla supaya jangan Allah Ta'ala palingkan hati kita ini daripada kebenaran. Antara doa yang kita dah ajar kepada para jemaah, tengok dalam risalah kita, Risalah Istiqamah. Ni dalam risalah, tajuk dia Istiqamah. Sudah ada doa-doa yang kita minta dengan Allah Azza wa Jalla. Di antara doa yang masyhur yang selalu tuan-tuan baca, ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Yang ini kita yang masyhur. Ada lagi doa lain yang kita baca, Allahumma inni, kata semua, Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kauri. Ingat dah, Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kaur. Ini doa yang kita ingat. Kemudian manusia ni yang ketiga, kenalah sentiasa dalam keadaan cemas. Jangan overconfident. Aku ni mak Islam, ayah Islam, aku yakin aku mati dalam Islam. Tidak. Kita kata mak aku Islam, ayah aku orang Islam, aku dah nak mati dalam Islam. Allahumma sabbitna alal haq. Doa.
Dan di antara doa yang diajar oleh Allah sendiri, tulis para jemaah, di antara doa yang Allah ajar kepada kita. Apa dia doa? Baca semua. Tanda dia surah Ali Imran, surah Ali Imran ayat 8. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Kata, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Ya Allah, jangan kau palingkan hati kami setelah kami telah beriman mendapat hidayah. Sentiasa kita duduk di situ. Sentiasa duduk di mana? Duduk dalam keadaan takut, cemas, sentiasa bergantung hati kita dengan Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita selamat, kita hidup dengan keadaan iman, kita mati dalam beriman, kita beristiqamah sehingga kita mati dengan Islam. Amin ya rabbal alamin. Kita berpindah kepada faedah yang kedua. Allah sebut apa? Zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairil haqq. Dengan sebab apa kamu diseksa? Kerana kamu dulu atas dunia bersukaria, happy sangat dengan cara yang salah, tidak ikut kebenaran, tidak ikut yang hak atas dunia dulu. Maka kata di para ulama tadabbur, Allah sebut di sini bighairil haqq, bukan dengan benar. Yush'iru, memberi isyarat kepada kita, peringatan kepada kita bahawa kita nak suka ke, nak gembira ke, kita kena ingat benda yang kita suka tu betul ke tak betul, jelas ke tak jelas. Tapi kalau benda tu jelas, kalau benda tu jelas, kita boleh gembira. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut kepada kita, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, katakanlah dengan limpah kurnia Allah, dengan rahmat Allah Ta'ala, fabidzalika yafrahu, fabidzalika falyafrahu, dengan itu hendaklah kamu bergembira. Contohnya kita hari ni Ramadan, bila kita berpuasa sebulan, tamat puasa, kita dapat puasa dengan baik, dapat bertarawih, dapat beristiqamah, maka kita nak bergembira dengan kedatangan hari raya, kita pun bertakbir, tak ada masalah, tapi dengan yang benar. Tapi kalau bergembira atas benda salah, jangan tuan-tuan, jangan sekali-kali kita buat benda yang salah. Dalam ayat yang sama, di akhir ayat Tuhan kata apa? Wa bima kuntum tamrahun, kamu masuk neraka dengan sebab kamu sombong. Jadi dua sebab manusia ni masuk neraka. Yang pertama, suka tak kena tempat. Yang kedua, sombong tak bertempat. Sombong. Dengan sebab sombong, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, Nabi kita larang daripada bersifat sombong. Jadi jangan sekali-kali kita bersifat sombong, kerana sombong ni sifat ahli neraka. Na'udzubillah. Suka sangat tak boleh, sombong juga tidak boleh. Yang ketiga, tengok Allah Ta'ala sebut di akhirnya ayat 76, udkhulu abwaaba jahannama khalidina fa bi'sa maswal mutakabbirin. Masuk neraka buat kamu seburuk-buruk tempat, sejahat-jahat tempat tinggal bagi orang yang sombong, takabur, iaitulah neraka Jahannam. Ayat ini sekali lagi memperingatkan kita at-tahziru minat takabur, amaran keras daripada bersikap takabur. Jangan takabur kita ni. Kalau takabur, rusak binasa. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, sabda, la yadkhulul jannata ahadun fi qalbihi mithqalu habbati khardalin min kibriya. Tidak akan masuk syurga mana-mana orang yang ada hatinya habbata khardalin, sebesar biji sawi, daripada sifat kibriya, sifat sombong. Hadis ini dalam Sahih Muslim, hadis sahih. Kemudian kita pergi kepada ayat yang faedah yang keempat, tanda tu belajar.
Faedah yang keempat, izil aghlalu fi a'naqihim. Belenggu-belenggu duduk di atas tengkuk mereka. Wassalasilu yushabun, dan rantai-rantai yang menarik mereka dicampak dan neraka. Dalam ayat ini, tulis ayat ini, annal haula'il mukazzibina bil kitab, orang-orang yang mendusta kepada Allah, mendusta kepada kitab-kitab Allah, mereka akan ditarik secara fizikal, body dia ditarik oleh malaikat, dan mereka juga ditempelak dengan kata-kata yang menyakitkan hati. Aina ma kuntum tusyrikun, kawan, mana orang yang kamu sekutu dulu, mana takkan semuanya lupa abira kepada kamu, lupa dah kawan. Jadi dia panggil bahasa tempelak ni dahsyat, dan ditarik dengan rantai juga dahsyat. Jadi kita tak mau, dua-dua kita tak mau, ditempelak dan ditarik ke dalam neraka. Kita kata wal'iyazubillah, kita minta berlindung dengan Allah Ta'ala daripada semua perkara yang tidak baik itu. Baik, kita pergi kepada yang kelima, yang terakhir dalam perbincangan kita ni. Tengok ayat, kadzalika yudhillullahul kafirin. Ayat 74. Kadzalika yudhillullahul kafirin. Demikianlah Allah Ta'ala sesatkan orang-orang yang kafir. Orang yang kafir. Jadi ayat ini Allah Ta'ala sesat orang kafir itu dengan sebab likufrihi, kerana mereka kafir. Jadi setiap hukum itu bergantung dengan sebab. Tulis, setiap hukum bergantung dengan sebab. Kalau kamu bertakwa, pilih jalan yang baik, pilih jalan yang benar, pilih jalan yang selamat, kamu akan selamat. Tapi kalau kamu pilih jalan yang salah, maka kesalahan itu di atas kamu. Jadi masalah sekarang ni, ramai manusia bila kita ajak kepada kebenaran, dia mula menolak dengan hujah-hujah yang tidak mantap. Dalam surah As-Saff, tulis surah As-Saff ayat 5, Allah kata apa? Falamma zaghu azaghallahu qulubahum. Apabila mereka menyeleweng, Allah Ta'ala selewengkan hati mereka. Mana hati mereka akan terpesong daripada jalan yang baik. Ayat ini juga menolak pahaman qadariyah. Pelajar-pelajar kena belajar dalam kitab ni. Ada ajaran sesat dalam dunia ni, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, banyak lagi benda-benda lain ni. Itu zaman dulu yah-yah gitu. Zaman moden ni list-list, kapitalis, sosialis, apa lagi, banyak list-list. Akhir sekali iblis dia punya apa ni? Dia punya wazan dia. Maka ayat ini menolak pahaman qadariyah yang mengatakan inna af'alal ibad laisa makhluqat lillah. Perbuatan hamba itu bukan makhluk Allah Ta'ala, bukan. Allah Ta'ala tak ciptakan sendiri. Wala alaqatan lillahi biha, tidak ada hubungan dengan Allah Azza wa Jalla. Ayat ini menunjukkan bahawa semua perkara yang baik yang buruk semuanya diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Kita kata, cuma dari sudut adab bercakap orang tak kata. Orang tak kata kerja Tuhan memberi hidayah, kerja Tuhan penyesat lah. Jadi kita kata wasyarru laisa ilaik, wasyarru laisa ilaik. Benda yang buruk orang tak nisbahkan kepada Allah. Ta'adduban, dia panggil ada ta'adduban, beradablah kita dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi kita letak benda-benda yang buruk kepada syaitan, benda yang baik itu kepada Allah Azza wa Jalla. Itulah 5 perkara yang dapat kita huraikan di dalam perbincangan kita ini, para jemaah sekalian. Baik, sebelum kita tamat, ada satu soalan yang viral. Istilah sekarang ni orang panggil viral kan. Ana telah ditanya ramai oleh orang, dan ustaz-ustaz lain juga telah memberi jawapan. Dengar ni para jemaah sekalian, muslimin dan muslimat, kita ni mudah sangat, mudah koyak kata orang. Sekali kita dengar benda pelik orang cakap, gelabah lalu. Betul kau ustaz, masuk dalam soalan-soalan kita ni banyak. Apa dia soalan? Ada video dikeluarkan suara wanita. Suara ni tidak
suara kita tak kenal lah, bukan kata seorang pendakwah yang masyhur kenal suara dia. Tular satu audio berkenaan dengan ayat. Ayat yang dibaca dalam surah Al-Hijr, suratul Hijri ayat 9. Dia kata ayat, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang menjaminnya, menjaga Quran. Jadi kata di makcik tuan suara ni, dengar dia kata apa? Dia kata siapa dia nak baca Quran, dia kena baca ayat ni dulu. Ayat suratul Hijri ayat 9. Habis bila dia baca ayat ni, maka kesalahannya akan ditegur oleh malaikat. Malaikat mari tegur. Kemudian malaikat tak akan ambil yang kita salah baca Quran, dia buat naik kepada Tuhan tu yang baik-baik je. Kita mengatakan makcik, di mana makcik ambil huraian sedemikian? Muslimin dan muslimat, para jemaah sekalian, para pendengar sekalian, perkara ini tiada nas dan dalil yang menunjukkan bahawa bila kita baca ayat ini malaikat mari jaga kita, malaikat mari betulkan baca Quran kita. Kalau nak betul baca Quran, pergi cari guru, cari ustaz, cari ustazah bahagian Quran, kita mengaji dengan dia, talaki dengan dia, baru betul kan. Jadi ini masalah. Kan dia cerita pula tu, dia kata apa, malaikat ni akan pilih-pilih ya, akan ambil yang betul-betul buat naik, yang lain tidak diangkat, sebab kita dah baca ayat tadi. Para jemaah sekalian, dari sudut tadabbur, memang ayat itu ayat Allah SWT beri jaminan, inna nahnu nazzalna dzikra, kami turunkan Quran, kami jaga Quran. Benar, ayat ini benar, jelas. Yang sekarang ni orang tak boleh nak pesongkan Quran, nak cetak Quran salah pun dapat dikesan dengan begitu mudah, begitu senang, dapat dikesan dengan begitu senang. Kalau orang tafsir Quran menyeleweng, akan ada ulama-ulama yang menentang, yang menjelaskan penyelewengan mereka. Itulah jaminan Allah kepada Quran. Tapi Tuhan tak jamin kepada kita dulu. Taurat, Injil tak ada. Habis yang benarnya, yang betulnya apa? Yang benar, yang betulnya Allah SWT sebut tanda pelajar. Dalam Al-Quranul Karim sudah jelas. Tuhan kata apa? Dalam surah An-Nahli ayat 98, فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Apabila engkau membaca Al-Quran, maka hendaklah engkau terlebih dahulu memohon perlindungan kepada Allah dari hasutan syaitan yang kena rejam. Tulis suratul Nahli ayat 98. Jadi jelas kepada kita yang sunnahnya, yang diajar oleh Allah Azza wa Jalla sendiri bila kita nak baca Quran, yang terdapat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita ajar, baru je kita belajar dalam kitab Al-Azkar, apabila selesai baca doa iftitah, kita nak baca Al-Fatihah, kita kena mula dengan ta'awuz, dengan baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi yang sunnahnya iaitulah baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bukan baca surah yang disebut dalam surah Al-Hijr sebagaimana yang ditularkan, dan juga tidak ada riwayat yang sahih malaikat akan mari betulkan bacaan kita atau malaikat memilih-milih ayat untuk dibawa naik ke langit. Jadi para jemaah sekalian, jangan mudah koyak, jangan mudah terpedaya. Apa yang kita belajar sudah jelas. Tapi kadang-kadang orang nak glamour ni macam itulah, keluar video, keluar TikTok, benda yang pelik, gelabah habis masyarakat. Ni 15 Ramadan pula akan mari pula ni, suara tempikan pula. Suara tempikan pula mari. Kita kata suara itu sudah berlaku banyak kali. 15 Ramadan kita mengatakan para jemaah jangan mudah percaya, dan terima kasihlah kerana memilih untuk bertanya para asatizah. Saya tengok ustaz-ustaz lain pun sudah komen, ramai menunjukkan bahawa benda tu terlalu viral, terlalu cepat, dan juga penjelasan di pohon. Maka dengan ini kami menyatakan perkara tersebut tidak baik, dan kita mengharap makcik yang mengeluarkan suara itu tarik balik, minta maaf kepada netizen bahawa apa yang dia cakap itu tidak ada tidak ada sandaran daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik para pelajar sekalian, insya-Allah kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam tafsir
Kita ini pada ayat 77 dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.